dit Kubon. Kubon lah weh. Nak pergi mana satu? Yang ada setan ke Kubon? Aduh dodo aku tak mau masuk weh. Nak duduk belakang dah boleh. Bah! Nak harap this and that's the name is Razor, and today my friend we gonna continue the gameplay called Dread Out Keeper of the Doubt Part 3. So yeah, kembali lagi dengan video YouTube aku. So macam biasa sebelum video ni bermula, jangan lupalah kita tekan benda-benda free, iaitu like and comment down below apa pendapat tentang video ni, share kepada siapa yang nak share, dan subscribe kepada siapa yang baru datang ke channel aku, dan like kepada siapa yang nak part yang seterusnya iaitu part 4. Okay, so sekarang ni kita sudah tiba ke satu episod di mana kita akan masuk dalam bilik yang bernombor 103. Okay guys, bilik yang yang sama sebelum ni, aku tak tahulah hantu apa pula lepas ni. Sebab episod lepas kita dah jumpa dah hantu yang naik kuda. Ha, lama lem macam hantu dia. Ha, jadi ya, tanpa buang masa mari kita teruskan episod yang seterusnya, iaitu episod 3 kali ni. Okey. So, ya, mari kita maju ke hadapan. Okey, iaitu bilik ke 103. Okey. So, this is the room 103. Ni bilik apa pula guys? Nampak macam ui. Macam kubur. Kubur ke weh? Kubur ke? Kubur Cina ke? Kubur Melayu ke? Kubur Islam ke apa ni? Weh, aku tak tahu. Aku takut. Sila aku takut. My god. Blue Roma naik lah. Aku bela apa-apa Blue Roma naik dah. Relax lah Blue Roma. Eh, tam. Eh. Pengabadi setan. Pengabadi setan. Guys. Guys. Pengabadian setan macam dalam filem Indon tu ah. Yang berompak lari belakang tu. Guys, macam pernah datang lah guys tempat ni guys. Aku pernah main lah tempat ni. Weh, aku pernah main bodoh tempat. Tempat ni lah aku glitch. Tempat ni lah aku glitch dalam video lama aku doh. Okay. Okay. Kubur. Okay. Now. Ini dia observer. Perlukah aku ambil macam kacau macam kacau tempat orang ni? Okay. Aku perlu kacau ke? I don't know man. Apalah, kita mari teruskan mara ke hadapan untuk mencari lokasi yang kita boleh berdatang dan masuk, dan kita boleh mati. Sorry. What the fish? Sekejap. No, hore, pengabadian setan tu guys. Resurrection, pengabadian setan ni masuk resurrection lah. You learn everyday eh. Okay. Tak silap tempat ni banyak macam bidadari guys. Episode yang aku pernah main guys. Hai, apa pula, hai. Guys. Gambar if only the picture complete. Okay, we got some freaking picture. We just kita dah macam gabung lah gambar yang kita sebelum ni. Aku cakap macam relax je, tak takut lah. Sebenarnya aku tengah takut, tapi disebabkan nak buat video ni aku dah kena cakap tenang. Nak bagi apa faham. So kita dah complete dah video gambar ya guys. Di sini kita boleh nampak file. So dokumen, kita check dokumen, kita dah jumpa nampak ni. Kita dah gabung gambar ni. So kita ada satu lagi piece. Satu lagi piece. Di manakah piece satu lagi? Di bilik manakah? Okay bro. Bro.
Ni, okay, ni tu setan. Ni kubuk. Kubuk lah weh. Nak pergi mana satu? Yang ada setan ke kubuk? Aduh, dodo aku tak mau masuk weh. Nak duduk belakang dah boleh. Bah! Kena haram jadah. Tu tak lawak. Tu kuajak. Tu tak lawak, bai. Tu tak lawak. Tu kuajak. Mak dia tak ajak, bapak dia tak ajak, nenek dia tak ajak. Siapa lagi tak ajak? Hei, bagi hei dia ni. Woi. Woi, dia pun dah mati dah. Guys, sini sini permulaan kita, guys, eh. Oh my god. Okey. Itulah permulaan episod The Dread Out, The Dread Out. Ya, betul lah. Objective updated. What the heck? Kita memang kena dibunuh ke? Aku tahu mereka faham. Jadi tolong siapa rakan-rakan Indonesia, tolong terangkan saya tentang perkara ini di bawah di ruang komen ya. Ini contoh mati kudasai. Okay. Dah keluar Jepun dah. Kenapa kan? Tak apa-apa. Kita jalan. No, the aura is coming back. Aku tak tahu lah aku nak fight siapa. Bodoh, tak lawak, bodoh bunyi. Tak lawak, sumpah. Sumpah tak lawak, bodoh. What the fish, man, what the heck? What? Okay. Kita spatula. Calculator. Helmet. What is this all? Habis satu guna phone. Okay, bolehlah kita download direct WhatsApp member aku lagi kan. Dengan camera dia kena transfer dulu masuk komputer. Okay. Okay, I see something. No. Aku sekarang ni aku cakap lah. Kalau aku masuk turi gelap, aku quit lah. Aku suka suasana yang cerah macam ni. Jadi okay. Kawasan ni nampak seperti sudah dipalam. Adakah kita perlu datang sini dulu? Atau kita perlu ke bilik yang seterusnya? I don't know. Objective updated. Bunyi apa tu macam. Guys, aura sini. Aman binti Salam. Guys, aura sini kuat, guys. Sini. Eh, bukan. Bukan ni. Oh, sini. Oh, why God is concert bigger faster? What the heck? Okay, aku dah jumpa aura tadi. So aura tu hilang. Sama ada kita kena pergi balik atau tidak. Bapak, ya Allah Tuhanku. Okay, masuk balik.
Dia pegang macam tu pun terus selit. Okey. Bilik 109 tak ada, pakcik tu cakap, tapi yalah tak ni lagi. So kita kena pergi ke bilik 103 guys. Nampaknya begitulah. Hey. 102 belum lagi, tapi tak apa, apa kita tepi bab 104. Nampak macam kita nak pergi ke terowong yang apa tu, orang kata apa, sewage, tempat longkang. Aku tak tahu betul kot. Nampak gaya macam kita nak pergi tempat longkang, lorong longkang besar tu, tempat bawah tu, underground tu. Lagi seram bodoh. Alamak. Kita lagak anchor. Curse of the beast. Alamak. Weh, beast. Weh. Serius lah beast. Beast aku tak boleh lah. Sound ni kuat sangat. Bodoh takut. Alamak. What the f- Aku alamak, bagilah aku tengok dulu. Ha. Mati. Hai. Hai. Aku macam macam dilompat, mampuslah. Ha? Oh. Aku rasa dia akan keluar kat situ pula. Alamak. Malas nak kacau. Malas aku nak kacau tentang sini. Sorry ya. Permisi ya. Ya, permisi. Permisi bu. Permisi. Ya. No. Ui. Okey. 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 Seram. Seram. No, okey. Ya Allah. Ya Allah. Mouse aku geraklah bodoh mouse. Okey, patah balik tak ada apa. Okey, tak ada apa. Okay, clear. Tengok, kita jumpa macam tempat apa, pusing tu. Ini tempat apa? Wah, jalan ni menyesatkan lah. Oh, jalan menyesatkan. Jalan ni tempat sesat guys. Tempat-tempat ajaran sesat pun ada juga. Kekus. Oh. Oh, tu lilin tu itu. Oh, no. Okay. Okay, Ghostpedia update. Benda. Lagu rancak. Aku dah suka rancak. Tak lawa weh. Tak lawa weh. Weh tak lawa weh. Tak lawa weh. Tak lawa.
okay. Benda tu lari. Okay, okay, okay. Benda tu lari. Okay, okay, okay. Objective updated. What the fish? What that? That mean? Oh, benda dia benda kita kat benda tu. Sekejap aku nak kena fight dulu. Okay, dia patah balik ya. Dia patah balik ya. Okay, okay, okay. Now. Okay, aku nak ambil benda ni. Ambil charm needle. Needle jarum. Oh, jarum sisak betul je. Guys, where's the freaking where do I have to go? My god. What? Ui. Wait, zoom. Ni dah macam fight Ninetail Naruto ni. QB. Malah otak dah. Bukan siapa yang kasi Naruto anime. Ui. Sekejap aku tukar kamera. Boleh update kat Facebook. Kita kena fight ke? Ui, kena fight lah sia. Huh. Why? What the fish? Huh. Ah! Woo! Tak kena. Oh, dia buka dalam tu dah. QB, papang. Viral. Malu kan? Malu kan? Tengok orang. Apa? Apa? Seram jari ni. Ya Allah, tuan aku. Ya Allah. What the fish, that man. What the fish. Makhluk apa dia haram? No! Mati lagu nak anak haram. Mati lagu. Ya. Ya. Dia tak sempoi. Dia tak sempoi. Dia paling tak sempoi. Wei, dia kena buat masa dia tengah terbang lah. Tak lawak weh. Dia hilang pula. Dia ngelak. Dia ngelak hari. Boom. Ha. Bah. Tak mau mati. Sakit. Takut. Maang lah. Bagilah pecat lah. Aduh, gatal mata aku. Aku ajak. Tak lawak. Alah, tolong. Tak mati. Please lah, kali ni je guys. Tolonglah kaya Ya Allah tu. Ya Allah, bertolonglah aku sekali ni. Sekali ni je. Nak haram jadah. Lompat. Okay, aku mati. Sekali pak, mati. Okay. Okay, tak relax. Bodohlah kamera ni. Dah, setiap kali aku buat macam tu, flip. Bodoh.
pelik lah. Game ni pelik lah. Huh. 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 Ini masalahnya guys. Ini masalah guys. Ini masalahnya guys. Ini jadi apa? Kutu-kutu nak haram. Benda ini. Ah, spirit banish. Mampuilah kat dia. Ah, kita selesai bahang. Woo. Susah bodoh dia tu. Macam mangkak. Dia tak relax. Dia hantu monster paling tak relax. Minta pertolongan dari yang tersembunyi. Ratu ular memiliki kegelapan. Lindungi utusan kami dari ancaman para penjaga. Bisikanlah petunjuk padanya dalam langkah. Perkuatkanlah indera batin yang dimilikinya. Terangi jalan yang harus ditempuh. Dan sikapkan tirai tempat persemayamanmu. Waktunya telah tiba kembali untukmu. Guys. Itu Cikgu Linda, okay? My God, aku tak tahu kenapa Cikgu Linda jahat. Ai, dia buat apa pula? No, they want to see a giant ugly fox roaming the seaway and now no one will. Guys, it's too late for him to learn that torturing animal won't do you any good. Might need something even more powerful after you've beaten everyone else. Cough. Door number one. Cough. For a band that beat, they were born to have a fan or two with a screw. One lawyer at Maya wanted to resurrect those right. I prefer to stay away from one. Okay, guys. Mari kita tengok kita, Ghost Akipledia. Dance performance flyers. Dance performance flyers. Okay, Olivia Asalamo. Asalmo dah. Okay, di sini. Okay, 9-19. Guys, ini dah Naruto guys. Mari kita baca sikit. Ninetale. This mysterious being has lived for centuries. Her appearance is that of a fox with nine tails. It says that the more mythical fox she has, the older and more powerful the fox is, which in her case indicate that she has lived for more than 9 centuries. Kurun lah, 9 kurun dah. Benda ni menunjukkan dia ni dah hidup, okay? Being a trickster in nature, she sometimes manifests herself as a beautiful woman just for the sake of fun, okay? Dia boleh bertukar jadi seorang perempuan yang cantik. During her early years, she lived in close proximity to a village. At one stroll through the forest, she was misled into a trap that was set by a young girl. The girl took pity on her and released her soon afterwards. The fox's gratitude came in the form of lasting friendship with her. They played together almost every day for years to come. As this went by, the girl grew into a mature woman. The fox even attended her marriage. This guy as one of the village farmer. Okay guys, apa ni? The Vorado is a demon shaped like a deformed canine. He was once a human being without the conscience of one. Dia sebelum ni seorang manusia yang tidak sedar dia satu. He derived pleasure from mistreating animal. Dia mengambil keseronokan dalam melayan animal atau binatang dengan cara yang tak elok. Dia seronok lah macam seksa animal tu, especially dog, terutamanya anjing. Patut muka dia macam anjing. Okay, it's possible that this habit stems from the abuse he endured from his father during childhood. Okay, disebabkan dia dapat benda ni, habit yang dia selalu buat benda ni. So, dia dapat satu sumpahan kot jadi anjing. Maybe one night he decided to steal one of his neighbor pet. Okay, a labrador dog, as like what he did to other dog he tortured. He threw this one into a pit near a vacant lot
in his neighbor, he would let the dog die of starvation as he checked on it every night. Watch it spawn its way up, climbing to freedom. A week passed by and he went to the Lord to expect the remains of the pet he snatched. At that moment, the dog owner had found out and made out with him and brawl ensued. By irony of fate, he fell inside the same pit. He threw many dogs in. The last dog he threw there was still alive with its spare energy. Its captor and devoured his face. The dog owner saved his pet and left him to die in it. The same pit he used to torture. Wow. Okay, disebabkan seorang yang suka seksa anjing ni, dia nak picek balik anjing yang dia letak tu, yang dia biar untuk dia kelaparan. Dan bila dia nak check balik, dia ulang alik untuk check. Dia tengok-tengok neighbor dia mai, dia tolak, tertolak lah yang penyeksa anjing tu, jatuh ke lubang tu. Dia ke lubang tu, ada yang dia selalu seksa anjing tu. Tetapi ada satu anjing ni tak mati lagi. Dengan tenaga, sisa-sisa tenaga yang masih ada, anjing tu dia makan owner tu, dia makan anjing, penyeksa anjing tu, gigit muka dia apa semua, mati. Sebabkan inilah rupa sekarang ni, rupa manusia ada jadah tu sekarang hidup ni sini. Beloved House ni tempat kita lawan kuda tu lah. The story goes of a riding horse being around. She took cause she spent as much time possible surprise creature every day after she went after stable. After she went to her beloved nose, one day when she ride a lot, she decided to jump off. Okay, si cari senang sini. Perempuan ni disebabkan kenapa hantu ni wujud, di mana disebabkan perempuan ni dia naik kuda. So dia ada nampak satu halangan lah kan. So dia nak lompat lah halangan tu, tapi tak tercapai, terlalu tinggi, dan kuda tu macam terjatuh atas perempuan tu juga. Perempuan tu jatuh, tapi kuda tu jatuh juga atas tu, terkena kepala perempuan tu, mati dengan badan hancur sikit. Kuda kan berat, so bila dah terhempap lah perempuan tu, mati sekali. Jadi hantu bawa geng nak settle aku hari tu, episode lepas. Okay, kami ni paling haram jadah betul lah. Kami was a fun beautiful, her vanity was her beauty. Oh, ni macam Medusa guys. Dia macam, okay, aku dah baca semua ni. Dia punya kisah ni, di mana perempuan ni dia memang tolak lah semua lelaki yang ada. Bila dia dah tolak semua lelaki yang ada, tetapi ada satu lelaki ni yang dia macam, wah, dia terjatuh cinta. Tetapi lelaki ni tak nampak dia tu, untuk tak dapat lah perhatian perempuan tu. Dia pun keliru, dia dapati yang lelaki tu ada girlfriend. So perempuan ni, iaitu kami ni, nampak ni perkataan kami ni, dia nak buat nak kaji lah pasal apa dia suka kat girlfriend dia tu. Dia nak kaji pun perempuan tu lebih lanjut lagi, kenapa, what is the beauty dekat perempuan girlfriend tu. Lepas dia check, dia cakap tak ada apa pun, aku lagi cantik, maksud dia. Lepas tu dia check. Cara, satu cara je untuk dia settle benda ni, dia bunuh girlfriend lelaki tu, dia ambil kepala dia. So yeah, inilah al-kisah kami tu. Jadi ya, inilah kami. Wow. So ya, yeah. So setakat situ sajalah Dread Out The Dark Keeper Part 3. Jadi kalau apa suka video ni, apa, jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. 3K like untuk part seterusnya, itu part 4. Dan ya, tekan butang loceng, okay, supaya tidak terlepas video baru daripada aku, so dapat dapat notification. Dan subscribe pada siapa yang baru datang. And I'll see you. Jangan lupa share. And I'll see you in the next video.